Halo, Sony Wakwau. Iya, halo. Nama saya Arbiseo. Abrisio. Arbiseo. Abrisio. Arbi, bukan Abri. Arbiseo. Abrisio. Arbi. Arbi. Kita coba sekali lagi ya. Arbiseo. Nama saya Arbiseo. Abrisio. Arbi. Arbi. Nama aku Arbiseo. Abri. Arbi. Abri. A-R-B-I-E R sebelum B. Arbi. Abri. Arbi. Arbi. Ya, Arbi. Arbiseo. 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 Ya. Arbiseo. Arbiseo. Arbi. Arbiseo. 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 Arbi. Ari. Arbi. Armi. Arbi. Armi.